Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Baik, hadis yang 30 itu, yang ke-30 itu kita baca dan kita dengar maknanya. Pas kita baca yang pun teksnya, matanya, kemudian kita terjemahkan dan kita kongsikan insyaallah. Hadis ini al-hadithu al-thalathun. Hadis yang ke-30. An Abi Tha'labah al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala Inna Allah Ta'ala farada faraida fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama asya'a fala tantahikuha wa sakata 'an asya' rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu 'anha. Hadithun hasan rawahu ad-Daraqutni wa ghairuhu. Baik, kita dengar terjemahan ini daripada Abi Tha'labah al-Khushani Jurthum bin Nashir radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala telah memfardukan beberapa fardu, maka janganlah kamu mensia-siakannya, dan Dia telah menetapkan beberapa hudud, yakni batasannya, maka janganlah kamu melampauinya. Dan Dia telah mengharamkan segala sesuatu, maka janganlah kamu mencerobohinya. Dan Dia telah diamkan tentang sesuatu sebagai rahmat bagi kamu, bukan kerana Dia lupa, maka janganlah kamu cuba menyelidikinya. Hadis ini hasan, diriwayatkan oleh Daraqutni dan yang lain-lainnya. Baik, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, hadis ini tuan-tuan adalah di antara hadis yang dikumpulkan oleh Imam Nawawi rahimahullah Ta'ala di dalam hadis 40 itu. Dan Imam Nawawi nya ada hadis itu, hadis ini hasan. Hadis itu masih ada dalam pun kita dengar kitab hadisnya ada disebut sebagai Kutubus Sittah, hadis yang 6 daripada Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abu Dawud, Ibnu Majah, Nasa'i, Tirmizi. Saya ada dalam 6 biji kitab. Tapi ini diriwayatkan yang dalam hadis yang kita baca itu yang diriwayatkan oleh Imam Daraqutni rahimahullah ta'ala. Baik. Hadis ini tuan-tuan, sebenarnya menurut penilaian ulama lain, kebanyakan sebenarnya hadis ini ada masalah sedikit.
Maksudnya sebagai ulama dan kebanyakan ulama yang mendhaifkan hadis ini sebab seperti yang disebutkan oleh Syekh Nasruddin Al-Albani rahimahullah taala. Di mana apa hadis itu hadis yang dhaif dan sama sanad terputus. Tapi apapun tuan-tuan, ini ada penguat untuk hadis itu. Ada penguat walaupun dia dhaif, ini ada penguat. Seperti hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hakim rahimahullah taala daripada Abu Darda. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halal wa ma harrama fa huwa haram wa ma sakata anhu fa huwa 'afun faqbalu min Allah afaitahu fa inna Allah lam yakun yansa syai'an. Maksudnya dalam hadis Abu Darda radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, apa yang Allah Ta'ala halalkan dalam kitabnya, maka ia adalah halal. Apa yang Allah Ta'ala haramkan, maka ia adalah haram. Dan apa yang Allah Ta'ala diamkan, maka dia adalah dimaafkan. Maka terimalah daripada Allah itu kemaafannya. Sesungguhnya Allah Ta'ala nyasi lupa, bukannya lupa, nyasi mada bukannya lupa tentang suatu benda. Ini hadis yang maksudnya yang menjadi penguat kepada hadis yang dhaif tadi. Baik. Dalam hadis ini tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, hadis ini adalah usul utama dari usul agama dan cabang-cabangnya. Maka barang siapa yang beramal dengannya, ia mendapat ganjaran dan terhindar daripada siksaan Allah Azza wa Jalla. Kerana orang yang melaksanakan segala fardu, menjauhkan segala larangan Allah Ta'ala, dan berhenti melampaui batas hukum yang telah ditetapkan, serta meninggalkan dari menyelidiki perkara gaib daripadanya, makanya telah menyempurnakan segala hak agama. Ini ada beberapa perkara yang disebut, maksudnya contoh pertamanya tentang faraid. Faraid maksudnya kefarduan ke atas orang Islam. Yang disebut dalam hadis itu pendek, subhanallah, ini menjawab hadis. Maksudnya hadis Nabi SAW yang pendek disebut, tapi maknanya besar. Nah, Nabi isi kelakar banyak, tapi hadis-hadis ya, sebab ya jawabin kalim itu, maksudnya kelakarnya sedikit, tapi bila dihurai panjang, banyak manfaat yang diperolehi daripada hadis itu. Menghimpunkan empat benda yang besar. Pertamanya tentang kefarduan seorang, apa yang difardukan pada seorang. Yang kedua tentang berkaitan dengan hudud. Hudud ini batas-batas, batas-batas. Yang ketiga berkenaan dengan maharim. Maharim ini perkara yang Allah Ta'ala larang daripada mulai. Dan yang keempat berkenaan dengan perkara yang Allah Ta'ala disebut dalam hukumnya. Jadi empat perkara ini tuan-tuan, seperti yang disebutkan oleh Abu Bakar As-Sam'ani. Hadis ini merangkumi semua bab agama. Hadis ini merangkumi semua bab agama. Jadi nanti kita akan bincang sikit-sikit insya-Allah. Masih bincang sekadar untuk maklumat pengetahuan kita insya-Allah. Moga-moga ini bermanfaat. Baik. Perkara yang berkenaan dengan hukum Allah Azza wa Jalla. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan pada hadis itu bahagian hukum-hukum Allah. Yang pertamanya berkenaan hukum yang Allah Ta'ala fardukan kepada manusia. Hukum yang Allah Ta'ala fardukan, maksudnya yang difardukan untuk kita ikuti, si boleh ditinggal, difardukan. Bila sebut fardukan yang diwajibkan, yang tidak boleh langsung si boleh disia-siakan oleh kita. Maka inilah yang dikatakan oleh Nabi SAW, Inna Allah Ta'ala farada faraida fala tudayyi'uha. Kata Nabi SAW, sesungguhnya Allah Ta'ala telah memfardukan beberapa fardu, maka janganlah kamu mensia-siakannya. Yang kita paham tuan-tuan, fardu itu terbagi apa bagi? Fardu apa bagi? Fardu yang kita bagikan, yang selalu yang kita belajar. Fardu ain dengan fardu apa? Fardu kifayah. Fardu ain itu maksudnya apa? Fardu ain. Apa maksud fardu ain? Yang kita biasa, yang kita belajar. Jadi itu insya Allah belajar. Jangan kita ada di fardu ain yang biasa sekolah rendahnya belajar ustaz. Kelas tentang, kelas apa? Subhanallah. Kita yang dah lepas dari dia tu kena masih ingat juga. Sebab dia berlaku setiap hari.
Fardu ain, fardunya diwajibkan ke atas setiap individu yang mukallaf atau yang telah dipertanggungjawabkan padanya. Si boleh ditinggal, siapa kata orang buat orang lain. Kalau tolong sembahyang maghrib boleh sih. Aku siapa? Pak aku sikit. Kau tolong sembahyang maghrib itu boleh sih orang lain ambil. Masih boleh. Ini fardu ke atas seseorang, fardu ain. Adapun fardu kifayah tuan-tuan yang kita biasa dengar, orang yang mulai mola kita si payah ataupun kita mola oleh payah. Fardu kifayah sebahagian yang tidak mola dan sebahagian si mola menjadi satu dosa. Yang biasa kita nyebut orang boleh fardu kifayah itu apa? Mungkin di tempat kita. Ada khusus fardu kifayah Ustaz. Khusus apa maksudnya? Jenazah. Nah, asal fardu kifayah jenazah. Dia lupa yang lain banyak fardu kifayah. Dia ingat kita yang biasa ada khusus fardu kifayah, mestinya ingat jenazah. Tapi ialah yang biasa yang kita, dan dia sebahagian daripada fardu kifayah. Maksudnya kena ada, contohnya ada orang mati di kampung kita. Mudah-mudahan orang kampung bersih pada ada orang mati contohnya. Sebahagian menguruskan jenazah, semua musuh kampung-kampung bina mandinya ya Allah Taala. Ubah ada kulit kawan dimandi semua. Sebahagian dia dah cukup, dah pegawai nak tukang mandinya. Sebahagian nak ajar kata polisi tahu kan? Dah memadai, maka terlepas kewajiban. Tetapi andai kata seorang pun si ada mandi jenazah, sampai dia si termandi, sampai dia si terkubur, si tersolat, si tersembahyang, maka seluruh karya menanggung dosa. Akhirnya fardu kifayah sebahagian yang melakukannya, maka terlepas yang lain daripada kewajiban. Kemudian tuan-tuan bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik, hukum yang difardukan. Cuma tuan-tuan tentang fardu tuan-tuannya benda ya, kalau dari segi mazhabnya ada beza fardu dengan wajib. Sekitarnya fardu dengan wajib sama, eja itu sama lah, eja itu sama. Fardu dengan wajib sama. Kalau dalam mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i rahimahullah taala, saya ada beza. Fardu dengan wajib saya ada beza. Kita sembahyang fardu, wajib mana? Semua fardu yang wajib. Wajib sih sembahyang maghrib, wajib. Fardu sih sembahyang maghrib kan? Fardu kita juga fardu. Tapi dalam masalah seperti mazhab Imam Abu Hanifah dan sebagian mazhab Imam Malik rahimahullah taala yang membezakan fardu itu bila perkara yang dalilnya atau hujahnya qat'i, yang telah putus, siapa dibincang-bincang, siapa dibangkang, siapa ada ruang nak kita nak pertikaikan, dia disebut fardu. Ada sebagiannya kalau wajibnya hanya dalil yang qat'i yang masih boleh diperbincangkan hukum. Okey? Ya. Dan dalam mazhab Hanafi rahimahullah taala punya menentang fardu tu, menentang ataupun atau mempersoalkan ataupun yang menerima fardu tu yang boleh mengeluarkannya daripada agama. Maknanya si madai fardu, sedangkan madai fardu. Tapi kalau yang benda yang wajib, bagi saya wajibnya beza, rendah sikit martabatnya, dia si memurtadkan, si mengeluarkan seorang daripada agama. Sebabnya hujahnya boleh ada ruang untuk diperbahaskan kan. Okay. Jadi itu berkenaan dengan fardu. Maka yang difardukan Allah Ta'ala itulah yang diwajibkan olehnya dengan dalil syarat menurut keterangan daripada Al-Quran dan daripada sunnah Nabi SAW, ataupun ijma' ataupun dari kaedah-kaedah hukumnya. Maka hukum yang difardukan itu wajib dipatuhi menurut asalnya dan dilarang mensia-siakan dengan ditinggalkannya atau dikeluarkan dari masa yang telah ditetapkan olehnya. Ia berkenaan dengan kefarduan. Kemudian tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, itu yang pertama fardu. Yang kedua berkenaan dengan disebut situ wa hadda hududan fala ta'taduha. Dan Allah Taala telah menetapkan beberapa hudud, batasan, dan jangan sekali-kali kamu melampaui batasan tersebut. Baik, apa yang kita paham daripada hudud? Pertama sekali hudud yang hukum yang dihadkan oleh Allah Taala yang ditetapkannya, maka tidak boleh kita melampaui batasan hududnya. Hudud itu maksudnya batasan. Allah telah menetapkan. Menurut pendapat ulama, pengertian hudud ada dua pengertian. Hudud. Pertamanya batasan, ada had. Hudud, border, ada pembatas, ada hudud. Tuk tempat kau, dah tuk pun daya kita pun. Tuk garis pemisah. Itulah nama hudud. Okay, ia masuk hudud.
Yakni erti pembatasan hukum yang terlarang, melangkahi atau melampaui daripadanya dengan melakukan sesuatu yang menyalahinya atau berbuat yang dilarangnya. Misalnya firman Allah Ta'ala, tilka hududullahi fala ta'taduha wa may yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Kata Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 229, yang demikian itu batasan-batasan Allah, jadi hudud. Maka janganlah kamu melampauinya. Jangan kita terlajak. Allah Ta'ala letakkan satu hukum, jangan kita terlajak melanggar hukumnya. Dan barang siapa melanggar atau melampaui batas-batas Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang zalim ataupun yang berbuat aniaya. Maka ayat itu tentunya berkaitan dengan hukum talak. Yaitu talak hendaklah dilakukan dengan baik dan rujuk hendaklah dengan cara yang sopan. Sebab apa? Batas Allah Ta'ala. Boleh ataupun kata Allah Ta'ala, kita nak talakkannya talak dalam keadaannya iddahnya. Maksudnya kena jaga batasan, dan jangan kita sampai kata orang melampau ke atas. Kita macam istilah kita lah, kita kami bagus, melepas bagus jualah, melepas nak tu kami bagus, lepas ditandah dia aja. Jadi Allah Ta'ala buat satu amaran. Karena barang siapa yang berbuat demikian, yaitu rujuk kepada istrinya dengan cara yang tidak sopan, atau melaksanakan dia dengan cara yang tidak baik, atau mengambil daripada istrinya akan pemberian yang tiada diizinkan oleh syarak, maka berarti orang itu berbuat penganiayaan, jadi membuat kezaliman kepada istrinya. Jadi dalam surah Talaq pun disebut juga. Itu yang pertama. Maksudnya hudud itu adalah batasan, jangan kita terlajak daripada batasan. Yang kedua, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, hudud yang membawa maksud hukuman seksa yang telah Allah Ta'ala tetapkan daripadanya untuk mencegah dari berlakunya sesuatu maksiat ataupun kejahatan yang dihukum itu. Maksudnya Allah Ta'ala kalau ada beberapa kemungkaran yang Allah Ta'ala tetap hudud. Antara contohnya apa? Wajuri. Nah, apa hukuman hududnya? Tangan. Berzina, apa hukum hududnya? Kalaunya ghair muhsan ataupun belum pernah berkahwin, makanya disebat 100 kali dan dipulau setahun. Kemudian kalaunya muhsan yang pernah berkahwin, makanya direjam sampai mati. Direjam sampai mati. Dia bila sabit boleh. Maka itu ada, memang hukumnya dah tetap. Kita pernah dengar kisah seorang wanita Makhzumiyah daripada golongan bangsawan, ditangkap mencuri pada zaman Nabi SAW. Ditangkap mencuri, kemudian ditangkap dan dibawa kisah kepada Nabi SAW. Bila dibawa kepada Nabi SAW, maka Nabi kena berhukum dengan hukum Allah Subhanahu. Maka ditetapkan ke atasnya untuk dipotong tangan wanita itu. Kemudian 9 orang di kalangan saudara mara ataupun kabilah mereka mula nak merayu pada Nabi SAW, minta jangan dipotong lah, sebab tu keluarga bagus bah, keluarga kerabat bagus, siada kata orang keluarga sedaya wajai bah, cuma buat tu. Jadi dia minta jangan dipotong tangan, sampai mereka mengadu pada sahabat untuk merayu pada Nabi SAW. Bila Nabi didatangi dengan perkara supaya dipotong tangan, Nabi jadi marahlah Nabi. Itu benda tu dah Allah Ta'ala tetapkan benda ya. Maka apa kata Nabi SAW? Wa imullah law anna Fatimah binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Demi Allah, andai kata Fatimah binti Muhammad. Siapa Fatimah binti Muhammad? Anak baginda Rasulullah SAW, Sayyidatina Fatimah. Law anna Fatimah binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Andai kata Fatimah binti Muhammad itu mencuri, pun aku akan potong tangannya. Maksudnya, maksudnya bila hak Allah Ta'ala kita sih boleh bertobatlah, kita suruh bertobat, tapi hukum Allah tetap atau di jalan. Ia hak Allah. Jadi tuan-tuan, di perkara itu bab berkenaan dengan hudud. Sebab yang disebut hukuman ini hendaklah dipatuhi, tiada boleh dilampaui daripada batas yang telah ditentukan. Menurut istilah fuqaha, hukum ini disebut hukuman had ataupun dari segi pluralnya hudud, jamaknya hudud. Lalu dikatakanlah
had zina dengan rejam, had curi dengan dipotong tangan, had minum arak dengan disebar. Okey, disebar. Maka hukum had ini sekiranya dilaksanakan hendaklah menurut kadar hukum yang telah ditetapkan pada asalnya. Tidak boleh melampaui, tidak boleh melajak. Kota mana bila di Palu sampai sampai Lembu biar di Palu contohnya. Dalam hubungan ini adalah kejadian sejarah yang menerangkan tindakan Khalifah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu menghukum orang minum arak sebanyak 80 kali pukulan. Padahal semasa Rasulullah dan Khalifah Abu Bakar hukuman tersebut tidak sebanyak itu hanya sebanyak 40 kali sahaja. Maka tindakan Sayyidina Umar ini tidaklah merupakan suatu perbuatan yang melampau yang dilarang. Nah, tindakannya adalah sesuai dengan keadaan zamannya, di mana sangat banyak didapati orang-orang yang berani meminum arak secara berleluasa. Maka sekiranya tidak diberatkan hukuman, tentulah mereka terus-menerus dalam keadaan itu dan berikutnya akan terjadi segala macam kejahatan. Maka jadi penambahan yang dilakukan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu adalah menurut keputusannya yang telah diteliti dan ijtihad daripada Sayyidina Umar, dan itu adalah benar dan betul. Dan diakui oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dengan mengatakan bahawa penambahan hukuman itu ataupun tidak adalah menurut sunnah. Kerana Rasulullah SAW telah memerintahkan supaya mengikuti dua orang khalifah yang mulia itu Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu. Jadi tuan-tuan, ya guys apa? Guys yang sebatan yang pada zaman Sayyidina Umar, bila orang banyak gila minum arak 4 sampai 80 kali. Banyak kesebat, berita banyak kesebat. Cepat memang rotan hanya wasilah. Palu. Cuma tuan-tuan, saya dah tuan-tuan. Dalam agama, ibadat yang paling utama, ibadat badan yang paling utama ibadat apa? Ibadat badan yang paling utama ibadat apa? Ibadat sembahyang. Ibadat badaniyah yang kita pola yang paling utama adalah ibadat sembahyang. Bila Nabi SAW juga kita maju biasa sembahyang. Berapa tahun umur? 10 tahun. Apa kata Nabi SAW? Muru auladakum bis-shalah wa hum abna 7 atau abna 7 sini. Kemudian Nabi SAW menyatakan apa? Wadribuhum 'alaiha wa hum abna 10 wa farriqu bainahum fil fadail. Satu hadis yang diriwayatkan hadis riwayat Abu Daud, hadis hasan seperti yang disebutkan oleh Imam Syekh Al-Albani rahimahullah. Nah, maka suruhlah anakmu salat ketika berumur 7 tahun. Dan pukullah dia menyaksi semayang ketika umur 10 tahun. 10 tahun. Dan pisahkan tempat tidur mereka. Benar. Satu arahan baginda sallallahu alaihi wasallam yang para ulama memberikan suatu hikmah pengajaran yang besar daripada hadis itu tentang kes padu itu. Kan kita itu ada kes kalau kita anak siapa malu anak boleh jadi kes jenayah. Mungkin dia terputus sebenarnya. Mungkin ada sebab-sebab. Kalau memang kita sih boleh malu biar sampai zalim, memang sih boleh. Tapi nandah pun sampainya si dapat diajar pun sih boleh juga. Ini apa kita memang macam biarlah. Cuma dalam bab kita gini mentakdim, gini kita memberi adab pada Nabi. Dan kita sih boleh tuan-tuan, dalam hadis lain kita sih boleh Nabi SAW ada la yujladu fawqa 10 jaldat illa bi haddi min hududillah. Si boleh malu untuk hukuman melebihi 10 kali pukulan, bukan kerana hukuman hudud. Maksudnya bukan hukuman hudud, si boleh kita malu lebih 10. Contohnya orang ditangkap tak melanggar kan biar ke apa semua. Kita lalu si boleh lebih 10 kali. Sebab ia adalah jadi satu kezaliman. Dan malu pun si boleh segi tempat dan dilarang malu muka dan kemaluan. Dilarang tempat-tempat lain dulu. Dan untuk tadi dan si boleh malu sampainya gemuk. Subhanallah. Bab sembahyang tuan-tuan, sembahyang adalah ibadah yang paling utama, ibadah badan yang paling utama. Sampai dalam hadis kata Nabi SAW, al-farqu bainana wa bainahum as-salah. Pembeza di antara kita dengan orang kafir adalah sembahyang. Maksudnya sembahyang penting. Tapi Nabi SAW suruh apa? Umur lebih 7 tahun suruh sembahyang. Umur 10 tahun baru ada suruh sembahyang.
Sebenarnya ngajak anaknya semayang ketika umur 7 tahun sampai 10 tahun. Bayangkan tuan, dari umur 7 tahun ngembak sampai 10 tahun pun diajar Nabi semayang. Setiap hari 5 waktu sehari semalam. Bukan kita juga pas semayang masuk waktu kita duduk depan TV kan cerita. Bukan. Kita ngembak biar semayang sekali. InsyaAllah 3 tahun ni tuan-tuan, ini akan jadi suatu benda yang akan berkesan padanya. 3 tahun, bukan sekejap 3 tahunnya. Dari umur darjah 1 sampai ni darjah 3, darjah 4 munnya si semayang baru dipadu. Tuan. Nah, tapi umur kita umur 7 tahun si ngajaknya semayang, biar kita nak main subuh pun si dikejut, tandanya biar pergi mau tidur kita dah baru darjah 1 baru start. Biar baru tidur. Ya udah waktu hujan tu tedah biar tandah dia tidur. Tuan-tuan, Nabi suruh muru auladakum bisalah. Suruh anak kita orang sembahyang ketika umur wahum abna'u sab'i sinin. Mereka berumur 7 tahun suruh sembahyang. Subuh kah? Asar akan maghrib isya suruh sembahyang. Kejutkan enggak sembahyang. Jangan dipandu, ajak bagus. Sampai umurnya 9 tahun, 10 tahun, umurnya si mojok 10 tahunnya ketika yang baru kita menghadapkan mereka dengan pukulan. Dan pukulan itu tidak beri mudarat padanya. Jadi tuan-tuan, apa itu kena faham kan? Sebab sembahyang tuan-tuan kadang-kadang orang benarnya ada benda penting sekali sembahyang. Selepas kita syahadat, sembahyang 5 waktu sehari semalam. Okay. Jadi perkara itu kita kena faham kan? Baik. Jadi itu namanya hudud ataupun hukum hudud. Hukum pancung pala kan? Orang yang dihukum bunuh adalah mulut-mulutnya dipukul dengkuknya dengan pedang, dipancung malam. Contohnya bunuh orang, maka disabit dibunuh orang, maka ditangkap, ataupun dipancung. Dia takzir kalau bunuhlah, ataupun takzirnya mengedar dadah, mengedar dadah. Tapi takzir itu berbeda dengan hukum bunuh. Takzir itu atas penilaian hakim. Baik, itu masuk hudud. Dua benda. Pertama tadi adalah batasan. Jangan melanggar. Ada hukum haram sih boleh kita melanggar. Masih boleh belajar. Yang kedua adalah hukum yang Allah Ta'ala tetapkan. Okay. Kemudian dalam hadis itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala Nabi SAW menyebut wa harrama asya'a fala tantahikuha. Dan Allah Ta'ala mengharamkan sesuatu, maka janganlah kamu mencerobohinya ataupun mencabulinya. Maka hukum haram itu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, benda yang kita sih boleh pola Allah Ta'ala haramkan. Ada haramnya yang mutlak. Contohnya haram si boleh syirik, mutlak si boleh syirik pada Allah Ta'ala. Malah Allah Ta'ala sebutkan innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sungguhnya Allah Ta'ala tidak mengampuni dosa orang syirik, dan Allah Ta'ala mengampuni dosa selain daripada syirik. Tidak ada kompromi. Saya boleh hatta perkara-perkara yang menjurus pada syirik itu kita disuruh elakkan. Ada sebahagian haram ya, dalam satu sebagian yang lainnya jadi halal. Contohnya kita makan kata Allah Ta'ala si boleh makan yang maitah ataupun yang bukan disembelih. Wa ma zubiya ala apa-apa yang disembelih atas dasar berhala kan boleh kita makan. Tapi yang disembelih atas kerana Allah Ta'ala jadi halal. Yang ditanduk oleh binatang lain mati, boleh kita makan jadi bangkai. Okay. Tapi selain daripada halal sih halal. Okay. Yang disebutkan ataupun yang disembelih dengan syarat itu dihalalkan. Maka perkara yang Allah Ta'ala haramkan secara tegas dalam yang disebutkan dalam Al-Quran dan juga dalam hadisnya Rasulullah SAW, yang tidak boleh dicerobohi dan tidak boleh dikerjakan seperti mana yang Nabi SAW sebutkan dalam hadis ini. Maka dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyebutkan dalam surah Al-A'raf, "Qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighairi al-haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun." Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya Tuhanku mengharamkan segala kejahatan yang zahir dan yang batin, dan dosa serta aniaya dengan tiada benar, dan Dia haramkan kepada kamu untuk menyekutukannya dengan sesuatu
dengan Allah sesuatu yang keterangannya tidak ia turunkan, dan dia haramkan kepada kamu berkata atas nama Allah sesuatu yang kamu tidak ketahui. Tuan-tuan, kita boleh nak melanggar apa yang Allah Ta'ala larang. Maka selain pada ayat ini, banyak ayat lain meneruskan pengajaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala secara terang dan tegas. Dalam hadis Rasulullah SAW menyebutkan, Inna Allah harrama bay'al khamr wal maitati wal khinzir wal asnam. Dan kan dalam ayat Allah Ta'ala menyebut itu, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah Ta'ala menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Tapi jual beli yang dihalalkannya bukan secara mutlak. Allah Ta'ala mengharamkan apa? Dalam hadis Nabi SAW juga apa? Sesungguhnya Allah Ta'ala mengharamkan penjualan arang, bangkai, ataupun jual khinzir, babi, dan juga berhala-berhala. Boleh kita berjual benda. Dalam hadis yang lain Rasulullah menyebutkan sesungguhnya Allah mengharamkan, apabila ia mengharamkan sesuatu maka ia mengharamkan juga harganya. Innallaha idza harrama syai'an harrama thamanahu. Dalam hadis yang lain Rasulullah SAW menyebutkan, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Sesungguhnya darah kamu dan juga harta kamu dan juga kehormatan kamu adalah haram atas kamu. Si boleh kita melanggar, si boleh kita bunuh suka hati, si boleh kita mencabul kehormatan orang, kecuali dalam hak yang Allah Ta'ala berikan. Si boleh, maka itu perkara-perkara yang diharamkan. Dan kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian adalah perkara yang berkaitan dengan apa yang Allah Ta'ala diamkan. Allah diamkan, Allah sih nyebut, bukan Allah Ta'ala lupa. Allah sih nyebut benda ya. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, jangan kita bercari, jangan susah diri. Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ada bab disebut sebagai kita boleh bertanya banyak, muncul ada manfaat. Bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan, janganlah kamu fala tabahathu anha wa sakata an asya rahmatan lakum ghairu nisyan fala tabahathuha. Allah Ta'ala tidak menyatakan sesuatu itu kerana rahmat Allah Ta'ala ke atas kamu, dan bukan kerana dia lupa, dan jangan kamu bercari-cari tentang benda. Sebab ya tuan-tuan, larangan banyak bertanya dan mencari-cari. Waktu zaman Nabi SAW Nabi SAW waktu ya wahyu diturun kadang-kadang kan ada sahabat nanya wajib si haji itu, dia tak tahu kah haji, punya dia tak tahu. Kita pergi haji dia tak tahu nak wajib nak. Jadi larangan bertanya ketika zaman Nabi SAW, kerana banyak mencari-cari dan bertanya tentang hal yang tidak disebutkan menjadi sebab timbulnya pemberatan dalam kewajiban dan haram. Apa kata Allah Ta'ala dalam surah Al-Ma'idah ayat 101? Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubda lakum tasukkum wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'anu tubda lakum 'afallahu 'anha wallahu ghafurun halim. Wahai orang-orang beriman, janganlah kamu bertanya kepada nabimu hal-hal yang jika diterangkan kepadamu ia akan menyusahkan kamu. Jika kamu menanyakan ketika Al-Quran sedang diturunkan, nescaya akan diterangkan kepadamu. Allah telah memaafkan kamu tentang hal itu, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tuan-tuan, kes pada zaman Bani Israel, Nabi Musa kan ada tanya bila suruh dibeli sapi tanya sapi warna apa, ini apa sapi, makin banyak tanya makin susah. Mula-mula seperti antazbahu baqarah, suruh menyembelih sapi. Yang boleh je cari sapi apa? Sapi mandi ke sapi induk kena. Beli aja. Kemudian dia tanya, ma launuha, warna apa? Baru dibadagi. Apa ni? Warna safra, warna apa ni? Warna kuning-kuningan lah. Cari. Tanya lagi. Subhanallah, sampai ujung-ujung memakai duit. Mereka tidak melaksanakan perintah. Makin lama makin susah. Jadi jangan nak nyusah ke diri. Maka dipahami daripada hadis yang kita kongsikan tuan-tuan, ini berlaku sesuai dengan keumumannya. Maka larangan diterapkan bagi untuk soalan yang berlebih-lebihan. Boleh kita bertanya, mungkin kita nak bertanya ustaz, mengucap tu ustaz, semua lah kita bertanya lepas tu jangan kita bertanya, boleh bertanya, tapi bukan benda yang melampau. Sebab ada benda yang Nabi SAW sebutkan, tinggalkan aku dalam hal yang aku biarkan bagi kamu sekalian.
Kerana binasanya orang-orang sebelum kalian adalah kerana banyaknya mereka bertanya dan menyelisihi sunnah atau menyelisihi nabi-nabi mereka, ataupun banyak yang akibat apa di pada nabi banyak dipersoal, pada nabi dipersoal. Jadi benda-benda yang menyebabkan daya menjadi susah bagi mereka. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, dalam hadis yang lain Rasulullah SAW pernah satu ketika dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan Ibnu Majah, Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu pernah bertanya, dia pernah berkata, pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang minyak sapi, keju dan juga kulit. Rasulullah menjawab, al-halalu ma ahallallahu fi kitabi, wal haramu ma harama fi kitabi, wa ma sakata fa huwa mimma afa lakum. Yang halal adalah apa yang Allah halalkan dalam kitabnya, dan yang haram apa yang Allah haramkan dalam kitabnya, dan apa yang didiamkan daripadanya maka ia daripada perkara yang dimaafkan untuk kamu. Jangan bertanya kita yang jujur turun waktu yang perintah Allah maka menyusahkan diri pun. Baik, tuan-tuan bapak-bapak yang dirahmati Allah sekalian. Jadi hadis ini amat banyak manfaatnya. Kita nak mesti apa faedah yang kita boleh daripada hadis itu, tuan. Maka hadis ini mengandungi perintah untuk melaksanakan ibadah-ibadah fardu, berpegang teguh dengan segala macam batasan-batasan atau hudud, dan menjauhi apa yang Allah Ta'ala larang, dan cari selain daripada kerana rahmat Allah Ta'ala pada kita. Dan antara faedah-faedah yang amat besar yang kita boleh kongsikan tuan-tuan daripada hadis yang ke-30 itu, bahwasanya apa-apa perintahnya semua daripada Allah Ta'ala. Apa yang telah perintah, apa tentang segala perintahnya semua daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala yang berhak mewajibkan kepada kita, dan Allah Ta'ala yang berhak untuk mengharamkan sesuatu daripada kita lakukan. Itu yang pertama. Yang kedua ni tuan-tuan bapak yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kehalalan ataupun halalnya suatu perkara adalah apa yang Allah Ta'ala halalkan, dan haramnya suatu perkara apa yang Allah dan Rasulnya haramkan. Si boleh kita suka tina madah, oh tu haram, tu masalah tu. Kadang-kadang bila kita biasa nanggap benda yang dipola oleh masyarakat, kita sudah ilmu tentangnya. Bila biasa kita madah benda tu wajib dipola, senang benda si wajib. Adapun biasa kita nanggap wajib dipola, bila kita dengar benda kita madah orang ataupun kita madah suatu perkara yang ramai itu, kita madah oh benda tu si boleh dipola. Kita mengharapkan satu benda, takut tuan-tuan di hadapan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan mempersoalkan, si pernah aku halalkan apa yang kau halalkan, dan aku si pernah mengharamkan apa yang kau haramkan. Takut benda jadi satu Allah Ta'ala akan bertanggungjawab kepada kita. Okay? Suatu kan? Silakan. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, banyak apa yang kita dapat daripada hadis yang ke-30 tuan-tuan, antara pengajaran ini bahwasanya Allah Ta'ala itu yang punya rahmat yang amat luas. Minta rahmat Allah Ta'ala, minta rahmat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala rahmat kepada kita dalam perkara, hatta dalam hadis itu ada perkara yang Allah Ta'ala sebutkan, bukan kerana lupa, tapi kerana rahmatnya pada kita, rahmat pada kita. Dan tuan-tuan, dan kita disuruh untuk bertanya lebih-lebih, bertanya, kata orang kadang-kadang bergabung dengan perkara-perkara yang gaib, benda yang Allah Ta'ala memang sembunyikan daripada kita gabung nak bercari-cari benda seperti yang atau kadang-kadang benda yang si bermanfaat pun kita gabung nak tanya, gini dah apa kayu yang bertasbih, kayu bertasbih atau semua barang tu bertasbih, kita pun gabung nak tanya, gini dah apa tasbih, serindah asam mulutnya kan tuan-tuan. Benda yang si bermanfaat. Malah kadang-kadang mengganggu bertanya, kadang-kadang syaitan ngaco. Apa seperti yang disebutkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari, dan juga dalam hadis yang lain yang disebutkan oleh Muslim. Seorang yang akan bertanya, Allah menciptakan ini, kemudian siapa menciptakan Allah? Kata Nabi SAW, jika sampai ke tahap maka katakanlah amantu billah, aku beriman kepada Allah. Dan stop, jangan bertanya. Syaitan akan ngaco kita, Pak. Allah Ta'ala cipta kita. Siapa cipta Allah Ta'ala? Kadang-kadang syaitan yang ngaco sampai ke tahap jadi ketika mungkin kita sampai ke daya masuk ke otak kita, cepat-cepat akhiri, berhenti.
istighfar ataupun berlindung kepada Allah Ta'ala. Seperti dalam hadis Bukhari ada minta perlindungan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau disebut aman tu bila aku beriman pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan apa yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, antara faedah lain tuan-tuan, penjelasan Nabi SAW pada kita amat jelas. Benda yang Nabi SAW jelaskan pada kita ya adalah suatu penjelasan yang amat bagus, yang mudah kita nak faham, dan tidak ada penjelasan daripada yang lain yang lebih baik daripada apa yang Nabi SAW jelaskan kepada kita tentang 4 perkara, tentang kefarduan, tentang benda-benda yang diharamkan, tentang hudud, kemudian tentang apa benda yang Allah Ta'ala diamkan. Jadi moga-moga kita dapat mengamalkan. Mungkin dapat amal benda itu tuan-tuan, Allah Ta'ala akan beri satu ganjaran yang besar kepada kita dan amat menambahkan dan menggunakan agama yang kita pegang, insyaAllah. Jadi mohon ada apa yang nanti timbulkan pada Allah.